Gimana tu geng? Welcome back to my channel Mikil geng. Okay, hari ni kita akan interview basikal ni geng. Okay, kita akan tanya owner dia part-part apa, berapa harga dia, okay geng. Owner dia malu lah geng nak masuk. Okay, tak apa. Okay geng, okay owner. Ni apa ni owner? Rim. Oh rim. Ni beli kat mana ni? Kat kedai. Oh berapa? 60. Oh depan belakang ni? Ha. Oh apa nama rim dia? 3 batang. Oh 3 batang lah. Okay geng, 60 geng. Mahal geng. Okay, ni apa nama dia ni? GT. Okay, GT. Berapa harga dia? 15. 15. Sekali dengan handle ni ke apa? Bukan? Tak. Dia lain lah. Ha, lain. Kalau handle dia berapa? 20. Oh, 20 lah. Okay, apa dia? Pedal ni berapa? Satu set yang body ke apa? Ah, satu set yang body. Satu set lah. Berapa? 25. 25. Eh, murah kan? Ini mahal lah. Aduh, merah lah. Okay, ni dapat sekali ke apa ni? Tak, lain. Lain lah. Ni beli kat ni kedai kak? Haa. 15. Oh, 15. Dia kecil je kan? Simple, simple. Tapi barang mahal kan? Okay, okay. Segitu saja kan? Segitu saja pada malam ini. Okay. Bye.